Nepenthes chang adalah spesies endemik kepada pergunungan Bantat di kawasan tengah Thailand dan ianya ditemui tumbuh pada kawasan berketinggian di antara 300 hingga 600 meter di atas paras laut. Ianya tumbuh di atas tanah dan pernah direkodkan mempunyai batang memanjat sehingga 5 meter panjang. Spesimen pertama yang diketahui telah dikumpul pada tahun 1929 tetapi cuma dikenal pasti secara saintifik pada tahun 2010.